Banyak sungguh makanan di Malaysia ini yang oleh sebab kita mempunyai tiga kaum yang besar, iaitu orang Melayu, orang Cina dan orang India, yang mempunyai makanan yang berlainan dan sedap-sedap belaka. Kita belum dapat lihat franchise membesar dalam penjualan dimsum, nasi lemak dan tose. Inilah harapan kerajaan, kerana kerajaan memang sedar bahawa perniagaan memberi keuntungan, dan apabila perniagaan untung, maka kerajaan dapat cukai, dapat kutip teks daripada keuntungan itu.